Hai semua kawan-kawan di saluran. Hari ini saya nak tunjuk macam mana nak tengok status bateri iPhone yang sebenar. Kalau kita pergi ke tetapan, bateri je, nombor yang ditunjuk tu tak selalu tepat. Nombor ni senang je nak program, boleh letak sampai 1000% pun. Untuk tengok status bateri sebenar, kita pergi ke Safari. Type iPhone battery shortcut kat sini. Pilih laman web pertama, scroll bawah, pilih benda ni. Lepas tu tekan buka shortcut, tekan tambah shortcut. Okey? Lepas tu pergi ke tetapan privasi dan keselamatan. Scroll bawah, tekan analytics dan penambahbaikan analytics. Pilih fail analytics ni, tarikh anda akan keluar. Tekan kongsi, scroll bawah, tekan macam statistik bateri. Nah, kat sini ada statistik sebenar keadaan bateri anda. Jumpa lagi semua.